So, ada satu ajaran sesat kultus daripada Korea... ...yang dikaitkan dengan Samsul Iskandar. Okey? Yang dikaitkan dengan Samsul Iskandar. Saya akan share tentang perkara tersebut. Dan benda ini bukan disebut oleh saya pada peringkat awal. Saya tahu tentang benda ini dua minggu lepas. Okey? Saya tahu tentang uh, penulis ini. Dia buat satu buku. Dia mengatakan bahawa... ...ada di kalangan pemimpin uh, umat Islam... ...dan pemimpin kerajaan... ...yang terlibat dengan dan juga kerajaan nomangkang eh? terlibat dengan kultus Korea ini dan bukan setakat kerajaan ini bukan setakat kerajaan madani najib pun ada malah ada satu gambar dengan rosmah sekali kan ha, tetapi ini bukan satu dakwaan eh? untuk kita nak menjatuhkan hukum kepada sesiapa sebab ini bukan kerja kita ini kerja Majlis Agama Islam uh, untuk nak menentukan kedudukan mereka uh, Majlis Agama Islam eh ya, Majlis Agama Islam saja kerana apabila melibatkan jaran sesat ini itu terpulang kepada Majlis Agama Islam bukan undang-undang kita tak ada undang-undang sebab itu saya desak kita kena buat cult law undang-undang kultus di dalam negara kita kalau kita tak ada cult law kita tak ada undang-undang untuk menghalang mereka dan perkara ini akhirnya saya berani cerita kerana dia disebut oleh Dr Mazah dahulu penulis ini penulis buku ini uh, tajuk dia apa ada satu buku ditulis oleh Ahmad Ariq uh, Ahmad Irkab Ikram Muhammad Nor ini dia menulis satu buku dan dia telah membentangkan buku itu kepada uh, mufti mufti Perlis dan juga ahli jawatan kuasa fatwa Perlis dan akhirnya um, benda ini telah di di share ya, di share oleh Dr Mazhar sendiri so, Dr Mazhar ini menyebut bahawa okey saya bacakan eh beberapa hari lepas uh, ajaran kultus Korea kenapa mufti Perlis bersuara Berapa hari lepas YB sahabat saya dalam Menteri Menteri Dalam Negeri Dato Seri Sofyanu meminta saya berkongsi maklumat tentang gerakan kultus dari Korea yang kelihatan sejumlah ahli politik Malaysia turut hadir dalam majlis-majlis mereka. Kenyataan beliau itu sebagai menjawab pertanyaan wartawan. Sebenarnya saya belum pernah membuat kenyataan umum tentang hal itu melainkan satu status di FB bertarikh 3 Disember yang menyatakan Dua hari lepas dalam mesyuarat jawatankuasa Fatwa Negeri Perlis, satu taklimat telah disampaikan tentang gerakan kultus yang menggunakan nama Jesus dengan pelbagai dakwaan yang sangat janggal dan menyimpang. Aliran Kristian yang utama juga tidak mengiktiraf mereka, ia berasal dari Korea. Gerakan ini aktif di Malaysia atas nama kenamaan, keamanan dan keharmonian tetapi berorientasikan ajaran menyimpang mereka. Apa yang menimbulkan persoalan ramai juga ahli parlimen Muslim dan orang penting parlimen di negara kita kelihatan, kelihatan aktif dalam menjertai dan membantu gerakan ini. Gambar-gambar mereka juga tersiar bersama dengan gerakan ini sejak bertahun-tahun dan pelbagai tempat di, di dalam negara. Mungkin ada jawapan yang boleh menjustifikasikan keterlibatan mereka apapun ia boleh menimbul persoalan kepada banyak pihak. Okey, uh, okey. Sejak kenyataan YB Menteri tersebut banyak media dalam dan luar negeri Mengeluarkan berita mengenainya Banyak juga wartawan bertanya Namun saya tidak memberi respon balas Kerana menimbang Berapa isu lain yang sekarang ini Sedang diberi pertimbangan Okay Even kata-kata Saifuddin Mendesak pun perkara tersebut Untuk diserah kepada Kepada KDN eh. Sebenarnya KDN tak boleh buat apa Saya ambil contoh terbaik tuan-tuan eh. uh, GISB GISB pun Dr. Mazhar Juga yang dedahkan GISB mereka sekarang ini mengaku Mereka ada Apa Mereka buat aktiviti Atau buat pertubuhan yang haram Itu saja. So pertubuhan haram Itu Itu satu kesalahan Di bawah uh, Akta pertubuhan So dia mungkin kena denda Mungkin penjara Beberapa bulan Tapi tak ada kesalahan berat pun Sebab dia tidak mendaftarkan Pertubuhan tersebut Di bawah pertubuhan Yang uh, Apa Register of society dia panggil Dia hanya sebuah syarikat Yang bergerak And apart from that Kita tak boleh dakwa dia Dia atas ajaran sesat kita tak boleh dakwa kerana kita tidak ada peruntukan undang-undang. Now, kita bukan kata uh, kita nak menyibuk dengan ajaran Kristian bukan. Ini masalahnya apabila dia melibatkan uh, individu umat Islam di dalam negara kita. Dan sebenarnya kalau ikutkan mainstream agama Kristian, agama Hindu pun risau juga dengan ajaran-ajaran sesat. Cuma mereka mungkin tak se apa orang kata seheboh kita kerana kita majoriti. Tetapi benda ni prevalent sebenarnya dan uh, dan menjadi satu perkara yang membimbangkan juga. Even di kalangan orang penganut agama agama Kristian itu sendiri. Now, berkenaan dengan dakwaan uh, apa orang kata perkara tersebut, tuan-tuan boleh pergi kepada page Ahmad Irkam Muhammad Noor. Saya tahu pasal tahu pasal mengenai perkara ini beberapa minggu yang lepas uh, apabila keluar posting mengenai buku yang dia nak jual kan. So di dalam masa itu Kita masih lagi sibuk Dengan Samsul Iskandar Kena tangkap Masa itu kita sibuk Baru je Samsul Iskandar Baru kena soal -soal saizat, Keluar berita ini Dan Dia dakwa bahawa Samsul terlibat Di dalam kultus ini Aa, Maknanya bukan terlibat Aktif ke apa Dia tak dakwa bukan, Tapi gambar-gambar Dan dia terlibat dengan Ada beberapa aktiviti Di Hawaii Okay Saya share Supaya tuan-tuan tak anggap Saya menipu benda ni eh. So tuan-tuan boleh pergi Ke page Ahmad Irqa Muhammad Noor ni Siri 11. Reverend membimbing ahli politik Melayu melakukan ritual blessing. Semasa di Hawaii, Reverend Yu Chong Yong Yang yang menjawat sebagai National Messiah of Malaysia telah menulis laporan bahawa selepas sesi bengkel kitab suci Divine Principle disusuli dengan upacara paling penting dalam gereja mereka, dia menulis. Pada sebelah malam, satu upacara pure love and peace ceremony diadakan memberi peluang kepada pasangan untuk memperbarui ikrar perkahwinan mereka dan meneguhkan cinta terhadap pasangan. Mereka yang hadir pasangan berdiri bersama semua memakai selendang putih bertulis True Family and Peace Ambassador. Upacara ditutup dengan tiga sorakan beramai-ramai. Okey Mense, semua ahli parlimen kemudiannya diberi perhormatan dengan pelantikan sebagai Ambassador for Peace. Pada hari terakhir, Dr. Wash pemimpin memimpin upacara blessing untuk para ahli parlimen di Hawaii King Garden House. Para peserta meminum jus suci dan membuat ikrar Bahawa mereka akan mengasihi Pasangan masing-masing Dan memulakan semula kehidupan Sebagai satu keluarga Tuan-tuan ingat tak Baru-baru ni Ada satu uh, Apa orang kata Satu Apa di mana Satu Program Ajaran sesat jugalah eh, Dibuat oleh satu pasangan Lebih uh, kurang macam ni jugalah Program sesat dibuat oleh satu pasangan, kononnya untuk memperbaharui cinta, uh, kemudian mereka membuka baju dan sebagainya, berbogil. Eh know, benda itu berlaku kan? So, ini tak adalah bogil, tapi maksudnya di Malaysia benda itu ada dan hingga menjadi tangkapan lah. Tetapi still, benda itu kita tak boleh tangkap kerana pertama, it's a private event. Kedua, kita tak boleh dakwa di bawah agama. Kerana apa? Itu adalah kultus. Contoh Rasul Melayu dulu Ingat tak? Rasul Melayu dulu Dia masa dia kena tangkap Dia kata saya tidak boleh didakwa Di bawah mahkamah syariah Kerana saya bukan Islam Dia kata Walaupun dia Melayu Saya bukan Islam Saya kafir Dia kata Memang betul pun Kalau seseorang itu bukan Islam Walaupun dia Melayu Dia tidak boleh didakwa Di bawah mahkamah syariah Kan? Itu dilema Dalam mahkamah syariah Kita sambung eh? Ia adalah detik, detik yang penuh mencemaskan tetapi segala berjalan lancar, berjalan lancar seolah-olah true father sendiri hadir memimpin upacara tersebut true father sucur sorry seluruh acara berakhir apabila setiap peserta menerima sijil duta keamanan ambassador for peace certificate tujuan kehidupan true parents adalah memberi blessing dan mendidik orang lain menzahirkan dan memenuhi tujuan ini sepanjang hidup mereka kini terpulang kepada kita untuk mewarisi dan menyempurnakan kerja mereka hati penuh kesyukuran kita tujukan kepada heavenly parent true parents dan semua ahli yang sedang mengabdikan hidup mereka dan memberi for providence tulis Reverend You Upacara ini merupakan kemuncak pembersihan dosa bagi gereja Unification. Jika mau dibandingkan dengan teologi Kristen arus perdana, biasanya simbolik spiritual birth Born again dalam ajar Kristen secara umumnya Ialah dengan melakukan baptis dengan air Simbolik baptis dengan air merupakan simbol Seseorang itu disucikan dan dilahirkan kembali Menjadi seorang yang beriman Dalam gereja unification Ia tidak melakukan amalan baptis dengan air Hal ini kerana Spiritual Rebirth versi Gereja Unification ialah melalui upacara Blessing Ceremony. Ia mengenai upacara Holy Wine atau Holy Juice dan Holy Blessing. Upacara berkat perkahwinan secara pasangan. Okey, panjanglah cerita dia. So, kat antaranya? Masa saya tengok gambar ni, okey, saya nampaklah gambar Samsul kat tengah ni. Tapi saya ternampak ada gambar kat ujung ni, tuan-tuan. <laughs> saya ternampak ada gambar kat ujung ni kan. Uh, ada sambuan ni dekat sini. Siapa kenal-kenal lah, sama lain nak sebut nama kan. Ada beberapa orang yang saya kenal. Muka yang di dia beliakan itu adalah wajah kepada isteri-isteri mereka. Okey, ini adalah gambar Samsul Iskandar. Uh, siapa yang dekat TikTok tak boleh nampak. Lah. Dekat YT uh, dan juga FB boleh nampak. Lah. Uh, dan uh, mereka memakai uh, mafla ini atau selendang ini. Mafla ini. Uh, dan ini berlaku di Hawaii. Uh, ini adalah uh, Dr. Azman Ismail. Beliau yang saya maksudkan tadi. Ada di dalam gambar ini juga dan ini adalah pasangan mereka uh, dia tengah buat tarian dan sebagainya adalah dia punya benda activity or whatever lah something-something yang mereka lakukan uh, ini DAP, DAP punya pimpinan uh, DAP pun ada ok, okay. Uh, ini antaranya lah tuan-tuan eh, yang ada di dalam uh, yang, yang di, disebut lah eh, tentang perkara tersebut ada yang kata is jadi bermakna syirik lah is eh? jadi bermakna kafir tuan-tuan bukan tugas kita mengkafirkan orang. Okey. Itu bukan tugas kita. Bab kata mufti perlis tadi itu bukan tugas kita, itu tugas pihak berkuasa kalau mereka nak mengambil tindakan tak utama uh, majlis agama Islam negeri lah. Cuma masalahnya perkara ini berlaku di luar negara. So bila berlaku di luar negara, majlis agama Islam negeri tidak ada jurisdiction untuk nak buat apa-apa. Paling kurang dia boleh panggil, dia boleh tanyalah. Kalau Melaka macam Samsul dia Melaka lah tanyalah Melaka. Kalau Dr. Azman dia Kedah tanyalah orang Kedah, orang Kedah kena apa? Majlis Agama Islam Kedah kena tanya atau paling-paling Jakim lah. Kena tanya mereka so what happen kenapa berlaku? Sebab mungkin ada justifikasi. Kita on anything pun kita kena bagi ada ada justification mungkin ada sebab. Mungkin ada ada sesuatu lah mungkin, mungkin, mungkin you know. Kita bukan tugas menghukum uh, menteri mufti dah share Berdasarkan kepada kajian kumpulan ini. Kumpulan Ahmad Iqram ni. Jadi saya share apa yang ada. Jadi sekarang ini tuan-tuan. Ini di, dikaitkan dan dimainkan. Sudah ada di dalam. Di dalam apa orang kata. Di social media sekarang ini. Dan you know. Kalau tuan-tuan rasa. Tuan-tuan tak boleh terima. Terpulang lah sayangnya. I'm, I don't shoot a messenger. Don't shoot a messenger. I'm just the messenger. I'm just the messenger. Okay. Abis kat situ. <laughs>